paint it orange. Red, yellow. Red, yellow. Orange! Paint it black. Black. Black! Paint it blue. Blue. Blue! Paint it red. Red. Red! Paint it pink. Yellow. Blue. Yellow. Red. White. Pink. Paint it white. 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 Paint it brown. Black. White. Red. Brown. Paint it purple. Blue. Yellow. Red. Blue. Red. Purple. Dog. D. O. G. Dog. Cat. C. A. T. Meow. Cat. Bear. B. E. A. R. Bear. Lion. L. I. O. N. Lion. Mouse. M. O. U. S. E. Mouse. Rabbit. R. A. B. B. I. T. Rabbit.